tidak dinamakan kaya pada banyaknya harta. Tapi yang kaya adalah kaya jiwa. Mana mana tahu jiwa kita kaya? Jiwa yang bergantung kepada Tuhan yang maha kaya. Kita manusia ni begini. Ada lima. Kita ada jasad, kita ada roh. Bila mana ada jasad, ada roh, ada akal, ada hati, ada nafsu. Kita gembira rasa-rasa nak sambut tahun baru. Tahun yang memang baru tuan-tuan. Tapi saya dengan tuan-tuan makin lama. Maka tahun ni akan berakhirnya. Saya nak mula begini tuan-tuan. Saya yakin apa yang saya nak mula ni. Saya yakin tuan-tuan sekalian dah faham dah. Cuma sedikit peringatan kepada saya, kepada tuan-tuan. Hidup ini adalah sebuah perjalanan. Dan dalam episod-episod perjalanan yang kita lalui, berlakunya hijrah. Ya. Walau bagaimanapun saya dengan tuan-tuan sedang dalam sebuah perjalanan, daripada mana kita tuan-tuan? Daripada Allah kepada Allah. Kita tak nak sebut daripada dunia ke alam barzah, daripada alam barzah ke akhirat. Apabila berada di akhirat, berada di titian sirat melalui perjalanan yang akan berakhir ada manusia berakhir di syurga ada manusia berakhir di neraka walau bagaimanapun salah satu daripada makna dalam sebuah perjalanan ini ialah kita mengisi dengan hijrah dan salah satu daripada hijrah yang kita kena lalui tuan-tuan sekalian hijrah hati kepada siapa kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab tu saya ringkas-ringkaskan begini tuan-tuan ya dia ni bukan ceramahlah ustaz eh? <laughs> ah, saya tuan guru saya ada sini tuan, -tuan. Ah, minta izin kepada kita jadi kita tazkirah ataupun peringatan tuan-tuan saya suka ulang kita ni manusia manusia ni dia ada dua benda salah satunya banyak lupa yang kedua banyak tak tahu betul ya ah, banyak benda yang saya dengan tuan-tuan tak, tak tahu dahlah banyak tak tahu banyak lupa pula yang tahu sikit-sikit tu pun banyak lupa jadi tazkirah tuan-tuan Baik, saya baca beberapa hadis yang saya kita tuan faham, dah hafal, dah ingat. Ya, tuan-tuan guru kita dah lama dah baca. Antara hadis berkata dengan terang-terang Nabi sebut hijrah. Hadis dalam Matan Arba'in Imam Nawawi. Hadis yang pertama, Innamal amalu bin niat, wa innama likullim ri'im manawa, fa faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasuli, fahijratuhu hijratuhu ilallahi wa rasuli. Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha awi mra'atin yang kihuha, fahijratuhu hijratuhu ilamaha jara atau kama kalau Nabi SAW. Nabi bicara pasal hijrah. Dan sebelum Nabi bicara pasal hijrah, Nabi bicara soal niat. Innamal amal bin niat. Sesungguhnya setiap amal itu mesti disertakan dengan niat. Jadi tuan-tuan sedia maklum dah. Kalau kita tanya soalan, niat tu di mana tuan-tuan? Niat tu di hati. Dan ada hadis yang lain Nabi kata apa? La hijrata ba'dal fathi. Tidak ada lagi hijrah selepas daripada pembukaan Mekah. Walakin jihadun wa akan tetapi adanya apa? Jihad. Perjuangan di jalan Allah. Yang kedua, niat. Juga Nabi sebut tentang niat. Apa maksud tuan-tuan? Salah satu Nabi nak sampaikan kepada kita ialah persoalan. Persoalan hati. Sebab tu ada seorang ulama Al-Azhar. Ni lama dah tuan-tuan. Masa saya, saya ni antara generasi agak lama juga Ustaz lagi lama. Tapi kita tahu 97. Ha, saya 96, 97 tu saya ada di, di Mesutkan ni dah 20, 20, 2024. 27 tahun yang lalu tuan-tuan. Masa tu ada satu buku yang saya pernah baca berkaitan dengan hijrah. Tajuk buku tu ialah Al-Hijratun Nabi Ibarun wa Izatun. Hijrah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dari sudut aibar. Iktibar iktibar yang boleh kita ambil wa izat dan beberapa pengajaran yang boleh kita kita gunakan. Dalam buku tu dikarang oleh Syekh Abdul Munsif Al-Jazzar. Dia mengatakan al-hijrah tu perkataan hijrah. Kita selalu duduk sebut hijrah, hijrah. Kita pun dah faham tuan-tuan. Kita pun selalu duduk tengok TV hijrah ya. Ada <guluh> perkataan tu dah masyhur sangat dah. Beliau mengatakan al-hijrah tu tutlaku ala ma'anin. Perkataan hijrah tu sendiri, dia boleh disandarkan kepada beberapa perkara, beberapa maksud, beberapa makna. Katakunu al-hijrah bil badan. Kadang-kadang hijrah itu boleh kita bicara boleh disandarkan perkataannya pada tubuh badan. Kita berhijrah secara tubuh badan kita tuan-tuan. Daripada mana? Mungkin kita ni daripada titik air jaya. Atau dulu kita dari mana tuan-tuan? Mungkin kita duduk di Subang. Baru pindah ke sini tu tubuh badan kita. Secara zahirnya. Waqat takunu Kadang al-hijrah. Kadang-kadang perkataan hijrah itu boleh berlaku. Bil lisan. Boleh berlaku dengan lisan kita. Dulu tuan-tuan macam mana dulu? Dulu banyak bercakap ke? Ke sekarang banyak diam? Ke dulu banyak diam sekarang makin banyak bercakap? Ataupun dulu banyak sembang, sekarang banyak zikir. Okey ya? Kau masih banyak sembang juga. <laughs> banyak zikir, Alhamdulillah. Banyak zikir. Uh, contoh satu lagi, wakat takunu kadang-kadang boleh berlaku juga hijrah ini dengan bil qalbi Berlaku dengan hati kita. Okey tuan-tuan. Jadi saya tunjuk beberapa contoh pada tuan-tuan. Ya beberapa contoh. Ha, kita ni isyak boleh berhenti lah ya. Dia tak boleh lama sangat mengaji ni tuan-tuan. <laughs> ah ngaji ni sikit-sikit aja. Ah okeylah sekadar apa tuan-tuan dunia akhir zaman ni masa dah tak banyak. Dunia dah nak kiamat dah tuan-tuan. Okey yeah. ya. Ke tuan-tuan rasa lambat lagi. <laughs> Segala tanda-tanda kiamat dah ada dah tuan-tuan. Tanda-tanda kiamat tu pada apa? Bukan pada alam ini, bukan pada keadaan yang kita lalui, pada diri kita. Ah minta maha, Tuan bilal eh, tu Haji. Ha ah, rambut kita dah huban kan? Saya dah mula dah pun ini tanda kiamat ni tuan-tuan. Tuan-tuan boleh faham insyaAllah ya. kiamat ada dua. Kiamat besar, kiamat kecil. Ha, jadi tanda pun ada tanda yang besar, ada tanda yang kecil. Apa makna kiamat kecil? Matinya saya dengan tuan-tuan. Itulah kiamat yang kecil. Tak perlu lagi saya dengan tuan-tuan tunggu kiamat yang besar. Okey ya? Maka ada tak tanda-tanda pada tuan-tuan sekarang yang kiamat kecil? Ngamuk dah hubat. Lutuk dah goyang. Okey, ya? pinggang dah sakit. Ah, ha, tu yang cari tiang tu kan, cari dinding tu ya. Ah, ha, cari tiang, cari dinding. Ah ha, samalah saya tuan-tuan. Ah -tuan. ha, okey ya. Jadi ini salah satu daripada perkara, tak apalah tubuh kita inilah dia begini tuan-tuan. Kalau saya sebut ringkas. Manusia ni adalah berada dalam sebuah perjalanan. Dan salah satu perjalanan manusia adalah perjalanan usia. Perjalanan usia ni dia ada dua. Satu waktu-waktu yang saya dengan tuan-tuan lalui tadi kita lalui di pagi hari kemudian kita berada di tengah hari kita berada di petang hari maknanya di siang hari sekarang kita sudah berada di malam hari tapi di awal malam sikit lagi di tengah malam kemudian di akhir malam begitulah kehidupan saya dengan tuan-tuan detik-detik waktu yang kita sedang lalui dan kita tidak akan mampu tuan-tuan untuk kita menghalang masa yang akan bergerak ya sang? sehinggalah kita akan melalui satu tempoh masa yang namanya hari yang namanya minggu yang namanya tahun dan begitulah itulah perjalanan pertama manusia yang kedua, manusia sudah melalui perubahan pada diri dia. Tuan-tuan rasa tak perubahan diri? Sangat-sangat terasa. Dulu kita bayi, tuan-tuan. Tuan-tuan ingat lagi tak masa tuan-tuan baby dulu? Ingat lagi tak? Kuat menangis ke? Ke kuat apa? Dulu masa kita dulu. Yang kedua, kita jadi kanak-kanak. Alhamdulillah kita lihat benda tu balik pada anak cucu kita. Itulah kita suatu ketika dahulu. Ya? Kita baby, kemudian kita jadi kanak-kanak. Kemudian kita jadi remaja. Kemudian kita jadi dewasa. Kemudian di saat berlaku daripada bayi kepada kanak-kanak kepada dewasa banyak berubah pada keadaan pada saya dengan tuan-tuan dan kita sekarang berada pada ha, tua ke warga emas ha, cantik sikit bunyi dia tua rasa lain sikit macam dia baik warga emas tuan -tuan, saya nak sebut sedikit dia di sana di luar sana ada dua di sini ada dua satu warga emas satu warga perak warga emas yang duduk dalam masjid waktu-waktu begini ni Ah, ha, itu warga emas. Yang umur 60 ke atas. Tuan-tuan warga emas ni dia kalau, kalau ikut gini lah. Dalam satu kitab Riyadus Salihin Imam Nawawi. Kalau tuan-tuan tanya saya ni ustaz kategori tua ke ke masih muda? Ha, dia ada dua pandangan ulama' yang ditulis dalam kitab Riyadus Salihin Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Satu pandangan ulama' orang yang sudah berumur 40. Dia sudah dikira umurnya telah masuk umur tua. Uh, Okey, ya? 40. Uh, siapa malam ni? 40. Dia dah dikira tua. Kenapa tuan-tuan? Kerana bila mana umur kita 40 ke atas, kita dah berlalu umur kita 2 per 3 daripada kehidupan kita. Daripada umur kita. Umur ni 60-70, begitulah. Ya? Maka kalau kita ambil umur 60, kalau kita dah 40, 2 per 3 umur kita sudah berlalu. Tinggal 1 per 3 je. Sebab tu ada ulama' kata, siapa yang umur 40, dia dah dikira masuk ke alam umur yang dah tua. Sebab tu para sahabat Ridwanullah alaihim ajma'in di Madinatul Munawwarah dahulu, mereka ni bila mana sampai umur 40, mereka mula pakai tongkat. Sunnah Nabi pakai tongkat. Tuan-tuan, siapa yang umur 40 malam besok, mula pakai tongkat lah ya. Supaya mengingatkan kepada kita bahawa kita dah tak mampu bertahan dengan dua kaki, kena tambah satu lagi. Dah tak lama lah tu. Yang 60 confirm kena lah tuan-tuan. Sunat, tak ada masalah. Dah sahabat Nabi dulu bila mana umur 40, dia dah mula kurangkan aktiviti ke arah dunia. Dia banyak fokus ke arah akhirat. Bukan tinggalkan dunia. Jangan salah faham, tuan-tuan. Ya, ada orang cakap, Ustaz, saya ni tak naklah dunia-dunia ni. Ada satu je jawapan kalau orang bercakap macam tu. Kalau tak nak dunia, habis nak apa? Nak akhirat. Ah, mati je lah. Ya, selama mana kita tak meninggal dunia, makanlah tuan-tuan. Selagi mana kita tak meninggal dunia, berjalan nak lah, pergi mana pun. Tapi jangan lupa ibadah. Tapi majoriti ulama'. Jumhur ulama' mengatakan, orang tua ni, orang warga emas ni, masa umur enam puluh apa, wala bagaimanapun nak bagi tahu tuan-tuan berlaku perubahan diri. Maka campur dua ni. Detik waktu yang kita sedang lalui ni sebab apa? Saya sebut begini sebab dia hijrah. Hijrah ni kan dia mengikut keadaan perpindahan-perpindahan. Maka detik-detik waktu yang saya tuan-tuan lalui, perubahan yang berlaku pada diri. Campur dua ni namanya usia. Dan saya dengan tuan-tuan dalam sebuah perjalanan usia dan kita sedang mengakhiri usia kita. Ha, ke mana tuan-tuan? Kepada Allah batu salah satu hijrah ini sebenarnya hijrah kepada Allah. Ha, bukan hijrah kepada tempat semata-mata. Sebab tu Nabi sebut dalam hadis yang tadi dalam hadis pertama Matan Arba'in Imam Nawawi rahimahullahu taala Nabi kata faman kanat hijratuhu ila Allah. Siapa-siapa yang hijrahnya kepada Allah. Ha, kerana di akhir zaman ni tuan-tuan jarang sangat berlaku. Masih berlaku tapi jangan sangat jarang sangat berlaku perpindahan tempat. Tetapi perpindahan jiwa dalam kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka saya nak bawa beberapa contoh pada tuan-tuan hijrah hati kepada Allah. Salah satunya kata ulama ialah al-hijrah minasyirki ilal, ilal iman ataupun ilal tauhid. Baik, nanti orang tanya kita, macam mana keadaan hati saya? Yang pertama sekali tuan-tuan, kita kena hijrahkan hati kita kepada Allah dari sudut mana? Dari segi hati yang syirik kepada Allah, kepada hati yang tauhid kepada Allah. Ya? Apa makna hati yang syirik? Ah ha, kita pun bahagi tuan-tuan. Saya -tuan. yakin tuan-tuan dah cukup faham. Ya syirik ni ada dua. Yang syirkul. Syirkul. Jali. Syirik yang nyata, yang jelas. Yang tu tak berlaku dah pada saya dengan tuan-tuan. Apa makna? Menyembah selain Allah. Waliyahzubillah. Tapi berlaku tak syirik pada diri kita? Secara diam-diam, secara sembunyi, masih berlaku. Dinamakan syirkul khafi. Syirik yang tersembunyi. Ada dalam satu kitab Risalah Tauhid Imam Arsalat Adi dimashki Rahimahullahu Ta'ala Beliau mengatakan Kulluka syirkun khafiyun Setiap dirimu Merupakan Ataupun boleh berlaku Syirik yang tersembunyi Kulluka Setiap dirimu Syirkun khafiyun Boleh berlaku syirik yang tersembunyi Contoh saya bawa pada tuan-tuan ya Bila mana seseorang itu Merasa dirinya wujud Tanpa Ataupun dirinya wujud Dan wujudnya itu terasing dari Allah tak ada kena mengena dengan Allah. tuan-tuan kadang-kadang -tuan, diri kita ni kita rasa ada tak ada. Hidup tak hidup. Sehat tak sehat. Tapi kalau kita tanya balik kita ada dengan apa? Adakah kita ada dengan diri kita sendiri yang mengadakan kita? Tidak. Dan kita sekarang bila mana ada kita hidup. Adakah kita hidup dengan diri kita sendiri? Tidak juga. Ya saya saya ni hidup saudara, sebab makan sebab. Tu orang makan mati juga. Saya hidup ni Ustaz sebab saya pandai jaga ubat. Alhamdulillah okey lagi. Ya. Yang makan ubat kat hospital meninggal juga. Maknanya kita bukan ada dengan diri kita, kita ada dengan Allah yang mengadakan kita. Ha, yang ni. Maknanya hati saya, hati tuan-tuan mesti merasai dan meyakini dan menghayati bahawa hidup ni tuan-tuan, jangan sekadar kita dengan diri kita. Kerana kita sendiri pun tak pernah hidup dengan diri kita. Betul ya? Kita ya, tuan-tuan hidup dengan diri sendiri. Nah, sebab tu kalau Nina nak kait sikit dengan tauhid yang tuan Haji kata hidup bertauhid. Sebab tu tuan-tuan kita ni sebenarnya bukan ada tau. Kita diadakan oleh Allah. Yang ada hanya Allah. Kita bukan hidup, kita dihidupkan oleh Allah. Yang hidup hanya Allah. Kita dihidupkan oleh Allah. Sesu sebab tu sesuatu yang ada boleh ditiadakan. Dulu dah ada eh dah mana pak cik tu ya lama dah tak nampak dia dah tak ada. Kenapa dia tak ada bukan dia ada dulu? Dia bukan ada, dia diadakan. Kemudian dia sekarang sedang ditiadakan oleh Allah. Lepas tu dia dah tak ada. Bukan dulu dia hidup. Ya, memang dia hidup sekarang. Dia, dia telah dimatikan. Kenapa? Karena Kerana dia bukan hidup. Dia dihidupkan oleh Allah. Sesuatu yang dihidupkan, boleh dimatikan. Maka hijrah yang pertama, tuan, tuan kita bebaskan diri kita pada syirik yang tersembunyi tadi. Dari sudut mana? Kita merasakan bahawa kita ada dengan diri kita sendiri. Lepas ada orang, tuan, tuan sekalian. Kalau kita nasihat pada dia, kan? Dia sedar saja dia cakap. Ya, ikut saya, eh, diri saya. Saya punya pasal, kan? Kita kata bila nak solat ni? Dah lewat usia ni. Lah ikut air lah. Diri air. Air punya diri air kan? Oh. Tuan-tuan pernah jumpa orang macam tu? Air punya pasal lah. Diri air, tahu dah air nak buat apa apa Ha, diri dia. Ha, ikut air. Nak buat tuan-tuan? Dia rasa apa? Dia rasa diri dia tak ada kena-mengena dengan Tuhan. Sebab tu dia tak perlu solat. Bagi dia. Sebab tu dia tak solat. Kalau dia tahu bahawa diri dia dengan Tuhan, hidup dia dengan Tuhan, mati dia pun akan bertemu dengan Tuhan, bahawa sekarang ni pun tuan tuan sekalian, dia berkelik ni pun sebab kerana Allah masih izinkan dia. Dia bercakap ni pun kerana Allah masih izinkan dia. Berapa ramai manusia yang dulu berkelik sekarang sudah lama tidak berkelik. Tutup selama-lama. Dulu ada orang boleh bercakap tuan tuan, hari ni satu huruf pun tak boleh berbicara. Dulu orang boleh berjalan, boleh berlari, hari ni satu langkah pun tidak boleh melangkah. Dulu berapa ramai manusia boleh angkat berat, subhanallah hebatnya dia angkat berat. Hari ni satu jari dia pun tak mampu dia angkat. Maknanya apa? Maknanya dia kena lihat bukan sekadar diri dia, ada sesuatu di sebalik diri dia yang lebih agung, lebih mulia, lebih hebat lebih berkuasa daripada diri dia. Ha, itulah Allah panggil bawa hati kita, bawa jiwa saya, jiwa tuan-tuan kepada Allah Subhanahu ta'ala. Salah satu lagi tuan-tuan syirik kecil. Berapa ramai orang berilmu berada dalam syirik kerana dia merasakan dia yang berilmu. Kerana yang berilmu hanya Allah. Tuan-tuan berasa -tuan, tak ahli ilmu akhir zaman ni? Kerja dia bergaduh je. Betul? Tengok dalam YouTube tu. Gaduh je kerja dia. Dalam Facebook. Tuan-tuan ada Facebook? Tak ada, ada? Ada pun. Okay. Tak ada pun tak apa tuan-tuan. TikTok -tuan, ada TikTok? Ada? Tak ada TikTok juga? tak ada TikTok lemah sikit. <tuk -tuk> Okeylah, tuan-tuan. Ya. Ada, ada pun okay, tak ada pun lagi okay. Dunia sekarang ni kadang-kadang duk scroll TikTok aja, Scroll, scroll, scroll tuan-tuan. Tengok-tengok beli, tengok-tengok beli. Beg kuning kan? Kau tahu tak scroll apa? <tuk -tuk> Durian pun orang beli kat TikTok dah sekarang ni. Tak adalah tuan-tuan nak bagi tahunya bahawa berapa ramai manusia kita tengok orang ahli ilmu, kenapa mereka bergaduh? Beria-ria di akhir zaman, menzahirkan aku lebih berilmu, aku terpaling pandai. Kan saya? ya? Sekarang ni ada istilah baru, terpaling ustaz. Terpaling apa? Akulah terpaling alim. Akulah terpaling pandai. Aku terpaling faham. Aku terpaling sunnah. Haris, oh, semua orang lain bid'ah, ah, dia seorang aja sunnah. Semua orang lain jahil, dia seorang aja alim. Ni tuan-tuan, tak kena kaya dia dalam syirik kepada Allah. Kerana yang alim, yang berilmu hanya Allah. Dianya sekadar diberi ilmu. Banyakkah Allah bagi ilmu pada dia? Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Tidak aku bagi ilmu pada kamu wahai manusia, sikit aja ilmu kamu. Itu Allah buat apa? Hicat, Kita yang yang, yang kadang-kadang kita rasa bangga sangat orang gelap ustaz. Maksudnya ustaz ni tak ada apa yang boleh dibanggakan. Ditakut di, ditakuti di, Tapi Alhamdulillah Allah ni maha adil tuan-tuan. Kalau kita masuk dalam kubur, tak soalan dia sama. Ustaz pun sama soalan, tak ustaz pun sama. Betul ya? Oh, kalau ustaz lain soalan dia tak nak jadi ustaz lah. Dia, malaikat tanya ustaz ke tak ustaz? Ah, kalau ustaz soalan dia tambah jadi enam. Selalu ada lima kan? Tak ada hafal soalan ni ya? kita tak ingat lagi soalan dengan jawapan. Hebatnya Allah Taala Tuan-tuan sebenarnya tuan-tuan faham tak Allah ni dia tak nak susahkan kita. Dia bagi tahu awal-awal, mana ada periksa bagi tahu awal-awal, siap soalan, siap jawapan. Tapi tak kena gaya, tu pun tak boleh jawab. Kenapa? Kerana hati dia tidak dengan Allah, kerana dia merasa diri dia sendiri yang mampu menjawab. Tuan-tuan kita tak akan terkeluar satu patah perkataan daripada mulut kita kalau tidak diizinkan oleh Allah. Subhanallah. Inilah hijrah hati. Ya? Sebab apa tuan-tuan Sebenarnya hati ni dah diri kita yang sebenar. Dia begini, manusia ni, tapi dah banyak kali ulang, tak apalah ulang ya. Saya ni cakap laju sikit tuan-tuan ya. Okey ke tuan-tuan cepat, cepat ikut ke? Kenapa saya laju? Sebab dunia nak kiamat dah ni tuan-tuan. ni, Allah Rabbi saya ni kadang-kadang tuan-tuan, kadang-kadang kan. Tuan-tuan perasan tak? Kita ni terhege-hege tau. Orang lain dah habis dah tinggalkan kita. Orang lain seminggu sekali khatam Quran. Kita ni sebulan sekali pun terhege-hege. Orang lain bangun malam, tuan-tuan sekalian, Berapa? Dua belah rakaat. Kita dua rakaat pun terhege-hege. Orang lain solat duha 8 rakaat. Subhanallah kita ni dua rakaat pun kadang, -kadang dapat, kadang, kadang tak dapat. Mana saya dengan tuan-tuan? Sebab itulah mengajar ni saya suka mengajar cepat. Supaya apa? Tidak terhege-hege. Okay? Ni mengajar memang banyak termenung daripada banyak bercakap. Contoh tuan-tuan sekalian. Tapi nak bagi tahunya bahawa Allah sendiri memberitahu kepada kita. Wama utitum. Tidaklah aku memberi ilmu kepada kamu, wahai manusia. Illa qalilat Sikit aja ilmu kamu. Mana bukti ilmu kamu sedikit? Buktinya ialah kita sendiri pun tak tahu apa apa yang akan kesudahan diri kita. Tuan-tuan, benda yang paling mem memberi bukti, memberi petunjuk kepada kita tak ada ilmu, kita sendiri pun tak tahu apa kesudahan hidup kita. Tuan-tuan tahu bila tuan-tuan nak akan meninggal dunia. Hari ni tuan-tuan malam malam ni tuan-tuan hidup kan? Saya pun hidup kan? Jangan-jangan terasa ya, saya tanya soalan ya. Siapa jamin besok dia hidup? Dia tidur malam ni, Siapa bagi jaminan esok dia masih hidup macam malam? Takkan tak boleh jamin diri sendiri? <guluh> saya, ni cerita banyak kali dah. Saya kadang-kadang IPK panggil ceramah. Kadang-kadang saya tanyalah polis-polis tu. Saya kata tuan-tuan pasukan keselamatan kan? Ada kata ya. Tuan-tuan boleh jamin tuan-tuan selamat. Faham sudah. <guluh> dia ni pasukan keselamatan. Dia jaga keselamatan kita. Baguslah keselamatan nyawa, keselamatan harta benda, apa-apa lah. Jadi dia sendiri boleh jamin tak keselamatan dia. Ha, tak boleh lah Ustaz. Ha, jadi yang yang kita sendiri tak boleh jamin keselamatan kita yang beri nak jaga keselamatan orang tu apa cerita? Ah, ha, sudah. Tapi macam mana? Minta doa dengan Allah. Ya Allah, aku bertugas sebagai pasukan keselamatan, Ya Allah. Aku tak mampu menjaga keselamatan diri aku sendiri. Macam mana aku nak jaga keselamatan orang, Ya Allah? Harta aku pun belum tentu selamat. Macam mana aku nak jaga keselamatan? Ya Allah, tolong jaga keselamatan kami, Ya Allah. Ha, itu baru keluar. Pergi jaga keselamatan. Kenapa? Bergantung dengan Allah. Tapi kalau merasakan diri sendiri menjaga keselamatan, kita kita masih syirik yang tersembunyi. Syirik kecil nama dia. Yang merasakan diri kita lebih pada Allah. Ha. Contoh apa lagi, tuan-tuan nak? Ya? Kaya. Yang tadi, contoh dia, merasa diri ni. Yang kedua, Berapa ramai orang berilmu, dia syirik tanpa sedar Kerana dia rasa diri dia berilmu Sedangkan yang berilmu hanya Allah Kita ni bukan berilmu, maha jahil Allah maha berilmu, kita ni maha jahil Walau gelar apa kita sekalipun Kadang-kadang kita berbangga dengan gelar doktor, gelar profesor, gelar tok guru, gelar apa-apa Bahawa sebenarnya kita sendiri pun tak mampu untuk kita Kita memahami kesemuanya ha, Tapi bukan meletakkan tuan-tuan guru kita rendah Tak, jangan salah faham tuan-tuan Ini hakikat kita dengan Tuhan Ada waktu kita bicara kita sesama kita bila mana kita bicara sesama kita, berinteraksi bersama, sesama kita, ada doktor, ada lawyer, ada ada ustaz, ada engineer, ada macam-macam lah tuan-tuan dalam dunia ni. Ha, yang tu kita kena akui lah. Ni kata-kata, doktor ni ubat dia sendiri pun tak boleh nak ubat kita pula. Tuan-tuan ha, tak payah pergilah hospital. Ha, kalau macam tu, cepat meninggal lah sikit. Tak apa, pergilah hospital. Tapi masa pergi hospital tu ingat siapa? Ingat Allah. Kerana dia yang menyembuhkan. Tapi jangan pula tak pergi. Oh, kalau macam tu tak payah pergi. Oh, ustaz pergi pun tak sembuh juga. Kalau Allah tak sembuh. Ah, ha, silalah duduk rumah je lah. Kalau boleh tahan sakit. Bukan, bukan itu maksud dia. Begitu juga kita katakan kita tidak boleh berbangga dengan gelaran yang ada pada diri kita kerana kita ni tidak ada ilmu yang ada ilmu hanya Allah. Bukan kita menafikan sesama kita, tidak. Tapi kalau kita sekarang membawa hati kita kepada Allah. Siapa kita hari ini, tak kira kita siapa. Yang pastinya kita tidak lebih daripada seorang hal, hamba kepada Allah SWT. Apa makna hamba? Tidak memiliki apa-apa. Betul tuan ya? Allah, orang zaman dulu bagus tuan-tuan. Yelah zaman sekarang bagus juga. Dari segi berbahasa. Beradab dalam berbahasa. Tuan-tuan ingat orang zaman dulu? Dia tanya apa khabar tuan hamba? Tuan ke hamba? Tapi kita sekarang ini apa khabar tuan-tuan? Tuan, -tuan? ke hamba? Tapi tak bolehlah penceramah datang, tiba-tiba dia kata apa khabar hamba-hamba semua. Baik, ni masalah penceramah ni. <laughs> Maka dia kata apa khabar tuan-tuan? Memberi apa? Memberi hormat, memberi kemuliaan. Tapi hakikatnya, hakikatnya kita hamba. Sebab tu orang zaman dulu, apa khabar Tuan hamba? Dia kata baik, Tuan hamba apa khabar? Ha, tuan hamba. Dalam masa menghormati seseorang, mengingatkan dia bahawa tidak lebih daripada seorang hamba. Apa makna hamba? Tidak memiliki segala-galanya. Termasuklah saya dengan tuan-tuan, kita bukan milik diri kita sendiri. Ya? Kenapa? Kerana kita ada bukan dengan diri kita, Allah yang adakan kita. Kita hidup bukan dengan diri kita, Allah yang hidupkan. Berarti, diri kita bukan kita punya. Sebab tu jangan cakap ikut I lah. nak buat apa pun. You peduli apa? Eh, punya pasal lah. nak buat apa pun. Orang yang cakap macam ni, tak kena gaya dia masih dalam keadaan tidak ada hijrah jiwa dan hati dia kepada kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Okey tuan ya? Baik. Contoh antara contoh yang lain dari segi kaya. Ha, ni kena hijrah tuan-tuan. Alhamdulillah Allah bagi kekayaan pada tuan-tuan. Alhamdulillah. Orang tidak air jaya ni kaya-kaya kan? Orang syahalam kan? Oh, Masya Tuan-tuan, kadang-kadang kita ni kan, mana ada kaya ustaz? Saya ni ni aje lah. Tuan-tuan tahu tak apa makna kaya? Ha, ini yang salah satu bab juga. Nabi, Nabi pesan, Nabi apa? Nabi kata, Laisal ghina an kasratil aradi, walakin al ghina ghina al nafsi. Tidak dinamakan kaya pada banyaknya harta. Tapi yang kaya adalah kaya jiwa. Mana mana tahu jiwa kita kaya? Jiwa yang bergantung kepada Tuhan yang maha kaya. Itu jiwa yang kaya. Ha. cuma saya nak sebut tadi begini. Kita manusia ni begini. Ada lima. Kita ada jasad, kita ada roh. Bila mana ada jasad, ada roh, ada akal, ada hati, ada nafsu. Baik. kadang kala sebenarnya roh je. Kita ada jasad, ada roh. Ada roh, baru ada akal. Ada roh, ada hati. Ada roh, ada nafsu. Kalau roh tak ada, semua ni tiga ni tak ada. Sebab tu ada waktu. Kadang-kadang dalam Quran, Quran sebut, Ya Ayuhan Nafsu. Wahai jiwa. Kadang-kadang Allah berbicara tentang roh, "Kuni ruhu min amri Rabbi." Katakanlah roh itu urusan Tuhanku. Kadang-kadang Allah sebut dengan akal, kadang-kadang Allah sebut dengan nafsu. Baik, sebenarnya satu aja tuan-tuan. Tapi contoh kenapa roh untuk menghidupkan. Kalau tak ada roh jasad tak hidup. Hati untuk merasai. Ya, kalau tak ada hati tak ada perasaan. Akal untuk memahami. Nafsu untuk berkehendak. Maka dibahagi-bahagikan nampak berbeza. Tapi hakikatnya satu aja. Apa makna? Hakikat diri kita. Jadi tajuk yang kita bawa ni, hijrah hati kepada Allah sebenarnya apa? Hijrah diri dalam kita. Kepada Allah. Kerana diri dalam inilah, yang namanya roh inilah. Hakikat diri kita yang akan bertemu dengan Allah, yang akan berjalan menuju Allah. Tuan-tuan, kita ada dua perjalanan. Perjalanan jasad dengan perjalanan roh. Perjalanan jasad, sampai masa dia 60, 63, 70, tengok keadaan yang Allah bagi rezeki pada umur masing-masing. Akhirnya ke mana? Tujuh kaki ke dalam tanah. Tiga kaki buka. Tujuh kaki panjang. Dalam berapa dalam? Tujuh. Lebar? Tiga. Panjang? Ay, tak berapa ingat ni. Ah, enam atau tujuh. Tengoklah. Dia punya tinggi dia. Itulah berakhirnya perjalanan jasad. Hijrah daripada atas muka bumi masuk ke dalam bumi. Itulah kehebat jasad. Lepas tu, jangan terlalu berbangga dengan jasad yang handsome jasad yang sadar-sadar ni kan. Kalau masjid pun tak datang. Contoh, contoh ni. Jangan terasa pula. Ha, okay ya? Ha. Gunung, jangan trekking. Jangan trekking lah. Hiking lah. Macam-macam tu -macam, tak boleh naik. Nak panjat tangga masjid dua keping pun tak boleh. Ha, tak payahlah berbangga sangat dengan diri apa yang ada. Tapi, wala bagaimanapun, bukan kita menafikan apa-apa. Bahawa jasad ni hebat tak kat mana pun. Jasad ni handsome tak kat mana pun. Jasad ni cantik tak kat mana pun. Dia akan berakhir daripada bumi, berhijrah ke dalam bumi. Tapi apa yang sehebatnya? Diri dalam. Tuan-tuan, saya ulang lagi sekali. Walaupun banyak tempat saya ulang, tuan-tuan sekalian. Ya. Siapa diri kita sebenarnya? Nah, ni. Jadi, guru saya. Saya masih ingat. Saya rasa dalam banyak-banyak yang saya dengar lah. Dalam menarifkan. Ataupun yang membuat, membuat apa dia? Analogi lah, tuan-tuan sekalian. Yang saya ingat sampai sekarang guru saya. Dia kata, ginilah mudah, tuan-tuan sekalian. Ya. Kita ni, pagi tadi, minum dengan Pak Mat. Saya rasa saya pernah sebut tiga kali dah kat sini, tuan-tuan. Terlupa -tuan. juga. Tak apalah tuan-tuan ya. Tuan, tuan tahu manusia macam kita ni, dia enam kali paling kurang. Sebab tu surah An-Nas, surah yang terakhir, bicara tentang manusia, Allah sebut An-Nas berapa kali? Enam kali. Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Enam kali. Maknanya manusia ni enam kali. Baru dia ingat. Ha waktu waktu tuan kalau tuan, -tuan cakap kat anak kan. Eh, kenapa tak dengar ni, tak dengar cakap ni. Kan mama dah cakap enam kali. Eh, tiga kali dah ke? Ni kali ketiga tau. Ha, baru tiga, separuh baru tuan-tuan. Dia kena enam kali. Sebab mak dia pun cakap tujuh kali pun tak ingat-ingat. <gantul> contoh. Contoh ni tuan-tuan. Ha, jadi enam kali. Tapi sebab tu ada seorang. Siapa dia yang buat kaedah hafaz Quran tu? Allah. Allah tak ingat dah tuan-tuan. Dia boleh hafaz Quran dalam masa enam bulan. Tapi satu ayat dia ulang enam puluh kali. Ha, cuba tuan-tuan. Ya? Ha, anak imam dia. Ha, dia satu satu ayat 60 kali. Bukan 6 kali tuan-tuan, 60 kali. Insya-Allah 6 bulan boleh hafal semua Quran. Tapi kena masa sikitlah. Tapi ada di Indonesia yang kawan saya pernah pergi hafal Quran sebulan tuan-tuan. Tak tahu dia buat macam mana. Ada satu tempat. Kalau tuan-tuan nanti saya, saya ambil alamat tu, kot kita boleh hantar anak kita, kalau boleh Allah bagi rezeki, satu bulan hafal. Macam mana tu Ustaz? Wallahu alam. Rupa-rupanya Wub manusia ni tuan-tuan, kalau kena cara, oh memang dia hebat. Ialah memang manusia makhluk yang paling mulia di sisi Allah. Walakar karamna bani Adam. Kami memuliakan nak bani Adam. Salah satu kemuliaan tuan-tuan, bukan suhir diri kita, tapi dalam diri kita. Itulah hakikat diri kita yang sebenar. Sebenarnya kita bukan hidup dengan jasad tau. Kita hidup dengan roh. Kerana roh keluar jasad yang hebat mana pun dia akan dia akan tak bermaya dan sebagainya tak bergerak. Lagi tadi ada guru saya seorang tu dia kata apa? Oh, contoh ni contoh ni tuan-tuan ya, Pak Mat. Ha, Pak Mat. Satu pagi kita minum dengan Pak Mat. Kita duduk minum dengan Pak Mat. Roti canai banjir. Ah ya? ha, sekalilah tuan-tuan. Baik. Selesai sarapan pagi, Pak Mat balik rumah dia, kita satu taman macam sini. Dia balik rumah dia, kita balik rumah kita. Duduk sekejap dalam 5 minit ke 10 minit, orang rumah Pak Mat telefon. Tuan, Pak Mat dah tak ada dah. Dah pergi dah. Kita pun tahulah. Sambil-sambil esak-esak -sambil dia menangis. Kita kata apa? Innalillah wa inna ilahi raji'un. Fahamlah tuan-tuan ya? Ha, Alhamdulillah. Ya, nanti tuan. Pak Mak dah tak ada dah. Dah pergi dah. Kita pun tanya. Pergi mana pula Pak Mak tu? ni malam mak fahamlah kita tuan-tuan. <laughs> kita pun cakap. Innalillah wa inna ilahi raji'un. Kita ambil motosikal kita sebab rumah dekat tuan-tuan. pergi tengok-tengok duk terlentang. Yang kita duk minum. Tadi dengan dia tadi sarapan bagi, ah tu terlentang tu. Yang tu siapa tu yang terlentang tu? Terbaring tu siapa? Mayat. Jasad. Pak Mak mana? Pak Mak dah tak ada dah. Pak Mak dah pergi dah. Ada rasa nak minum lagi satu hari dengan dia? Tu yang duduk terbaring tu. Tak ada, tak ada. Pak Mak dah tak ada. Oh, kalau kalau begitu selama ni yang kita duduk sembang, duduk hilai tawa, duduk makan minum, mana pak mak sebenarnya? Yang dah pergi dah. Nah, itulah saya dengan tuan-tuan. Okey ya? Jasad ni bukan kita tahu. Dalam diri tu, di, di, di ni dalam tu itulah diri kita. Inilah yang akan berhijrah berjalan, bergerak daripada satu keadaan keadaan akan sampai kepada Tuhan. Boleh ya? Ah, ha, jasad. Tapi hakikat dirinya yang sebenar. Hakikatun nafsi. Hakikat diri dia sebenarnya. Dia sudah pergi. Itu dia bagaimana dengan kita. Jadi inilah yang dimaksudkan dengan hijrah. Hijrah hati. Cuma kadang-kadang Quran guna hati. Kadang-kadang Quran guna nafsu. Contoh tuan-tuan sekalian. Kita ni tak dilamangkan manusia, tak sempurna sebagai manusia kalau tidak ada nafsu. Kerana apa? Kerana dengan nafsu itulah. Kita akan masuk syurga. Tapi tak kena gaya, nafsu jugalah yang menghumban manusia dalam neraka. Dua-dua nafsu. Nafsu mana yang membawa manusia ke neraka? Nafsul ammarah. Nafsu mana yang membawa manusia ke syurga? Nafsul mutmainnah. Ya ayuha, ya ayatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbi keradiyatan mardiyah. Fadkuli fi ibadi, wadkuli jannati. Maknanya nafsu juga. Tapi nafsu yang mana? Nafsu yang mutmainnah. Maknanya diri dalam ni kena hijrah. Daripada hijrah nafsu ammarah kepada nafsu apa ni? Yang kedua. Nafsu ammarah. Nafsu Lawamah, nafsu, mulhamah ataupun mulhimah. Yang keempat, nafsu mutmainnah Maknanya tuan-tuan, diri dalam ni, tuan-tuan kena hijrah kepada empat. Daripada amarah, kepada lawamah. Apa makna amarah? Amarah ni ialah dia suka suruh kita buat jahat. Dia pagi-pagi bangun, suka suruh, suruh kita buat apa? Buat jahat. Buat apa? Salah satunya mengumpat. Ni, ni, ni. Mengumpat apa? Ya? Tak ada orang. Ni, pagi-pagi. Ni, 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 ni. Eh jangan tuan-tuan, ada orang ni bangun pagi-pagi. Ni, tak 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 mengumpat orang. Dia pun mandi pun belum. Betul ni tu, oh, bahaya ni tuan-tuan. Baru kita faham dunia akhir zaman dunia fitnah. Apa yang fitnahnya? Ha ni. Sama saya, sama tuan-tuan. Tengok tengah-tengah orang tulis tu kan. Ai, kan geram lah nak balas ni. Ha lepas tu setengah jam duk balas situ tuan-tuan dia balas kita balas dia balas kita sebenarnya jangan bertekak lah tuan-tuan dalam ni jangan berdebat dan jangan bermuzakarah dalam ni kenapa? tak ada siapa yang akan menang. Ya kerana kita tak tahu siapa yang sebenarnya tu. Tapi tuan-tuan, bagaimanapun, saya nak sebut pada tuan-tuan inilah hijrah dalaman. Daripada nafsu amarah kepada nafsu lawamah. Apa makna nafsu lawamah? Nafsu yang kalau kita buat dosa, kita celah diri kita sendiri. Tuan-tuan ada perasan tak kadang-kadang? Kenapa aku bu? Kenapa aku mengumpat orang ya? Ha? Kenapa aku hina orang ya? Tuan-tuan orang ni kalau dia hina orang sebab dia rasa dia mulia. Kalau dia rasa dia juga hina, kenapa dia menghina orang sebab dia juga hina? Sudah tentu di saat dia menghina orang, dia rasa dia mulia. Merasa mulia ni tuan-tuan, satu dosa. Merasa diri mulia. Kerana dia tak tahu bahawa ada orang yang lebih mulia daripada dia. Tak kena gaya yang dia hina tu, jauh lebih mulia di sisi Allah. Ha, maka kena pindah. Daripada hijrah, nafsu amarah kepada nafsu lawamah. Daripada lawamah kepada mulhimah. Ataupun ada baca mulhamah. Nafsu yang sudah mula menerima ilham daripada Allah. alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dia mula rasa ilham. Dia rasa nak bangun malam, rasa nak baca Quran, rasa nak, nak dekat dengan Allah. Kemudian, tak akan masuk syurga lagi kalau tiga ni. Yang keempat ni, tuan-tuan. Ni, mutma'innah. Jadi, sekarang ni nafsu tuan-tuan duduk tahap mana? Haa, tengoklah. Masing-masing kenal diri masing-masing kan? Ke tak cukup kenal lagi? Kenapa? Kerana duduk sibuk berkenalan dengan orang lain. Kadang-kadang tuan-tuan ingat dulu. Tuan-tuan ingat dulu. Tapi saya tak tahulah tuan-tuan Naji kan. Kami dulu. Saya ni zaman 70. Saya lahir 76 lah. Ha, tuan-tuan mungkin awal lagi kan. Ha, Zaman-zaman 80-an, 90-an tu. Apa hobi dia? Hobi dia berkenalan. Oh, duduk sibuklah cari kenalan-kenalan. Masa tu luar negara. Kenalan luar negara. Ingat lagi tak? Ya? Yeah? Ha, ah, oh, Keraji sempat juga ya? Sempat juga. Oh loh. Sama lah kita pun. Oh duk sibuk kenal orang ni kenal orang ni. Kurang tahu-tahu masa tu hebatlah berkawan dengan orang Amerika kan. Kau <tuh> kawan dapat island. Wah dapat island dapat kad tu. Oh tulis surat tu. tu. Hantar. Tunggu bulan-bulan. Zaman dulu Tuan-tuan sekalian. Akhir sekali lupa kenal diri sendiri. Betul? Kita sekarang tak cukup kenal lagi diri sendiri. Tak kenal? Mana bukti kita kenal diri kita? kita dah mula kenal Allah. Ha barulah kita, kalau kita nak tahu kita kenal tak diri kita bila mana kita sudah kenal Allah itulah makna kita sudah mengenal diri sebab ulama sebut man arafa nafsahu faqad arafa rabbah sesiapa so, yang kenal diri dia dia akan mula mengenal Tuhan dia. Siapa diri dia? Hanya sekadar diadakan. Siapa Tuhan? Dia ada Tuhan yang Maha ada. Siapa diri dia? Dihidupkan. Siapa Tuhan? Tuhan itulah yang menghidupkan. Diri dia lemah, Tuhan itulah yang berkuasa. Diri dia jahil, Tuhan itulah yang maha berilmu. Ah ha, dia mula kenal, dia mula kenal. Akhirnya dia hidup tidak lebih daripada hamba kepada Allah. Dia tak sombong, dia tak apa? Dia tak berbangga-bangga dengan diri dia. Dia tak rasa diri dia mulia, bahkan dia rasa dia dengan Allah terlalu hina. Maka bila mana dia dengan Allah dia hina, dia tak akan pernah menghina orang lain. Kalau dia rasa dengan Allah diri dia jahil, dia tak akan membodohkan orang. Okey. Dunia sekarang, tuan-tuan, kadang-kadang dunia sedang membodohkan orang. Contoh, Ya, dia kena sebut contoh. Contoh. Okey, ya? Eh, terang-terang tuan-tuan bercakap sekarang ni. Subhanallah. Ya, tuan-tuan faham lah. Ya? Tak payah contoh lain lah, ya? Oh, dunia sekarang ni terang-terang. Terang-terang. Dengan bahasa-bahasa, tuan-tuan ni. ya? Okey. Uh, pukul berapa kita, tuan-tuan, ya? Ada masa lagi? Begini, uh, tuan-tuan. Saya rasa kalau saya... Itu panjang juga. Sebab eh, banyak lagi contoh kalau nak bawa. Saya nak baca sedikit di sini. Saya pernah tulis dulu satu buku hati yang berzikir. Ya kerana salah satu nak hijrah hati ni dia kena ada kekuatan. Saya ulang balik pada tuan-tuan, macam mana nak kuat hati, dia kena ada makanan dia. Jadi kita yang saya sebut tadi ada lima tadi, setiap ni kena bagi makan tau. Jasad ada makanan dia. Okey ya? Nah, Kalau lepas ni ada makan ke, Ustaz? Tak ada? Restoran ada. Ah ha, pergi situlah. Ah itu makanan jasad. Okey. Yang kedua kita ada roh. Roh kena makan juga tuan-tuan. Tuan-tuan tak? Roh ni dia dapat pemakanan yang cukup bila tuan-tuan? Bulan Ramadan. Uh, bulan Ramadan ni tuan-tuan Kita jasak kurang makan. Kurang tidur. Kerja macam biasa. Tapi malam-malam Ramadan, hari-hari Ramadan itulah hari-hari yang terbaik. Siang harinya 12 jam boleh puasa. Malam harinya dengan terawih dan terdarus. Boleh kiamulai lagi bangun awal untuk bersahur, di mana kekuatan itu sedangkan jasad tak tak cukup makan. Ya ke tak cukup makan? Kurang sikit lah, kurang sikit lah tuan-tuan. Ha, daripada enam kali sampai dua, dua kali ya. Betul? Tuan-tuan bulan biasa tuan-tuan enam kali tau. Jangan buat-buat tak tahu. Sarapan pagi, minum pagi, sarapan uh, satu, sarapan pagi. Yang kedua minum pagi. Yang ketiga makan tengah hari. Yang keempat minum petang. Yang kelima makan malam. Yang keempat sapa? Enam kali. Bulan Ramadan jadi dua. Bersahur dengan berbuka. Ini saya, saya, tak tahu tau tapi tak asal cakap ya. AJK masjid ni tak tahulah kalau Allah tanya dia esok nanti sebab dia pandai-pandai tambah moreh. Program Allah ada dua, dia tambah jadi satu. Ha ni saya tak tahu Ustaz. Ha pandai-pandai jawablah Ustaz ya. <tasi> tapi kita tanya, malam ni apa malam ni moreh apa malam ni kita yang pandai tanya. Itu yang yang masjid sedia Allah dia suruh dua aja. Tetapi daripada enam kali kepada dua, luar biasa ibadah saya dengan tuan-tuan. Tak akan mampu sebagaimana malam Ramadan sebab apa? Roh kuat. Kau tak tahu apa makanan roh. Kenapa dia kuat bulan Ramadan? Al-Quran. Nabi dalam satu sabda, Nabi mengatakan, Inna hazal Quran ma'dubad ma Allah, faqbalu ma'dubatahu ma mastata'atum. Al-Quran ini adalah hidangan daripada Allah. Naklah kamu sambut. Hidangan daripada Allah itu sekadar mana yang termampu. Maka Ramadan itu, al ada bulan Quran. Quran itu adalah makanan kepada kita. Sebab itu dalam satu surah Quran, daripada 114 surah, dia ada suratun ma'idah. Surah hidangan. Quran itu hidangan kepada ruh. Baik. Hati apa makanan hati? Zikir. Hati tuan-tuan akan lemah kalau tak ada zikir. Ya, sebab tu kalau memang imam kita wiri, tunggu sekejap tuan-tuan, wirilah sekejap. Itu makanan hati. Akal apa makanan akal? Ilmu. Dan ini sekarang ni kita sedang belajar, ini makanan akal. Nafsu apa makanan nafsu? Ah, tak payah cerita dah tuan-tuan. Kahwin makanan nafsu. Nak memiliki harta makanan nafsu. Nak berjalan sana berjalan sini makanan nafsu. Tidur makanan nafsu. Itu kita dah sudah sedia maklum. Okey Maka saya nak sebut sedikit tuan-tuan. Hati ni, dia ada beberapa tahap. Uh, Wa'i'rabul qulub ala arba'ati Imam Ghazali mengatakan, hati ni, dia ada beberapa tahap. Yang saya terjemah literal, mudah. Yang pertama, raf'un. Ada hati yang sentiasa meningkat. Bergerak, berhijrah. Ke mana? Makin tinggi. Kalau sabar, makin sabar. Kalau ikhlas, makin ikhlas. Kalau khusyuk, makin khusyuk. Saya dengan tuan-tuan ni, khusyuk ke? Kekejap-kejap khusyuk? Kejap-kejap tak khusyuk. Tuan-tuan perasan tak saya dengan tuan-tuan? Kita perasan tak diri kita? Ada hari-hari, ya Allah, tambah-tambah bulan Ramadan. Oh, subhanallah, tuan-tuan. Tambah-tambah semahyang kat Madinatul Munawwarah, kat Masjid An-Nabawi. Oh, khusyuk masa tu. Tapi balik-balik Masjid Tidin di air, jadi macam biasa pula, tuan-tuan. Ha, sama lah kita tu, sama lah. Sama lah, tuan-tuan. Sekarang tuan-tuan betul-betul khusyuk tak? 100%. Kadang-kadang 90%, kadang-kadang 70%. Macam mana? Kadang-kadang bukan 90% tu lah. Zero, tuan-tuan. Tak bangun-bangun, tak kedua, kau ketiga. Tak tahu ke mana kita saya dengan tuan-tuan. Kenapa? Kerana tidak ada hijrah hati. Hati tak meningkat. Nanti saya baca. Yang kedua hati tu dia terbuka lapang. Lapang hati kita. Makin lapang, makin tenang tuan-tuan. Hidup kita ni kan. Kalau makin dekat dengan Allah. Betul kan? Tuan-tuan makin dekat dengan Allah kan? Ha nah, ni nak tambah makin dekat ni. Dua hari lagi makin dekat. Dua hari lagi makin dekat. Tuan-tuan sekalian. Makin dekat dengan Allah sepatutnya makin tenang. Tuan-tuan, tuan-tuan yang umur macam ni kan. Tuan-tuan makin tenang, makin tenang sepatutnya. Sebab apa? Sebab makin dekat dengan Allah. Sebab hanya Allah yang boleh bagi tenang. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah hanya ingat Allah hati kita boleh tenang. Dia ada empat benda lebih kurang tuan-tuan ya. Ada lagi yang lebih-lebih sekurangnya dia ada empat benda dia turun daripada Allah. Allah yang turunkan. Yang pertama wahyu. wahyu ni dia tak ada di asal di bumi. Wahyu tidak berasal daripada bumi, dia daripada sisi Allah. Cuma bahasa kiasan daripada langit turun ke bumi. Yang kedua, besi. Besi turun daripada langit. Dia bukan asal dalam bumi. Cuma dia dia mungkin dia bahan yang berat dia termasuk dalam bumi. Mana al Quran wa al hadid? Kami yang turunkan besi itu. Ada surah Al-Hadid. Yang ketiga hujan. Hujan turun daripada ini. Dia hujan bukan daripada asal ni, dia daripada atas. Yang ketiga ketenangan. Surah Al-Fath ayat 2, huwallazi anzalas sakinah fi qulubil mu'minin. Dialah Allah yang sebenar-benarnya menurunkan ketenangan. Di mana ketenangan itu diturunkan? Di hati orang-orang yang beriman. Maknanya, tuan-tuan makin dekat dengan Allah sepatutnya makin tenang. Tuan-tuan rasa -tuan ya, macam mana sekarang ni? Yang umur-umur macam ni tenang kan? Ke makin serabut? Makin tenang. Kenapa? Kenapa? Makin dekat dengan Allah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab tugas kita dah nak selesai dah. Yang tak tenang sebab tugas kita banyak. Tapi bila mana tugas kita nak selesai? Mana tahu tugas kita dah nak selesai? Kita dah nak mati dah. Mati selesai kita. Lepas tu guru saya dulu, saya saya rasa sangat-sangat tuan Dia kata apa? Bacalah Quran sampai mati. Uish. Semayanglah sampai mati. Sampai mati. Masa tu kita muda lagi kan? Rasa lambat lagi. Alah lamanya baca sampai mati. Kita bertanya tanya, macam mana ustaz? Apa ustaz maksudkan? Dia kata begini. Contoh kita baca malam ni tu kan? Baca-baca-baca Quran. Malam ni kita mati. Habis tak? Malam ni kita bangun malam, malam ni. Kalau malam ni juga kita meninggal dunia, habislah bangun malam. Okeylah, habislah, selesai. Nah, ha. eh, Baik, Okey, baik, baik. Silakan, silakan. Allah, semoga Allah memberkati Tuan Bilal kita. Tuan-tuan, saya kadang-kadang ada juga nak, nak nak menulis dalam Facebook ataupun nak tulislah. Azan ni tuan-tuan ya, dia ada ibadah. Setiap ibadah kena belajar. Sebab kadang-kadang adalah saya pergi ke tempat-tempat tertentu tuan-tuan sekalian ya. Bilal. Baguslah jadi Bilal ni, jadi Bilal ni bagus tuan-tuan. salah satu cita-cita saya, tuan-tuan doa lah. Kalau saya tua-tua sikit lagi lah, ni pun tua dah. Saya nak jadi Bilal. Ha, tak nak jadi imam, susah. <sneakers> Kena jadi Bilal. Imam berat ni tuan-tuan, imam ni. Dia tanggung semua ni. Ha, Bilal. Bilal ni, dia salah satu daripada lapan senarai yang jasad dia tak hancur. Selain daripada mati syahid, hafal 30 juzuk Quran, Bilal, tuan-tuan, salah satu kesimewaan dia adalah itu. Jadi saya dengar tadi rasa menarik. Terima kasih. Haji. Maknanya tuan-tuan ambil kesempatan datang belajar. Datang belajar. Mungkin satu ketika nanti kita balik kampung kalau kita pencinkan tuan-tuan sekarang. Ataupun kita ni duduk jadi bilal di surau mana-mana. Tapi kena belajar. Sebab kadang-kadang saya pergi ikut ikut suka dia tarik. <laughs> Rugi kan? <Gadang> Kadang-kadang kita risau lah ya. Bila ah, lah, azan tu baguslah. Tapi belajar sebab azan tu kan ibadah. Dia ada lagu sikah, dia ada lagu jiharkah, dia ada lagu nahwan. Yang ikut suka lagu ku sendiri. Ha, ni lagu apa ni? Lagu ku. <gay> Jangan tahu-tahu sedikit lah saya sentuh. Sebab saya apa? Saya tertarik tadi. Saya salah satu cita-cita nak jadi bilan. Ha, nanti tua-tua sikit lagi lah. Ha, Allah sempat tak sempat tahu-tahu doa lah. Baik, saya ringkaskan begini tuan-tuan ni tak, tak nak panjang sangat. Ni dah kira panjang dah juga rasa tadi tak nak panjang. Jadi hati ni saya, saya, terus cakap. Pertama hati ni dia panggil hati yang sentiasa meningkat. Dan begitulah dia bergerak. Makin rasa dekat dengan Allah. Masih rasa gerun dengan Allah. Makin khusyuk kepada Allah. Ha, makin ikhlas kepada Allah. Bila tuan-tuan? Faraf'ul -tuan, qalbi fi zikrillah. Apabila hati sentiasa ingat Allah. Zikir pada Allah. Maka tuan-tuan kena latih hati tuan-tuan dengan umur yang ada ni kata nak kata la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah dia hati ni dia mula-mula dengan lisan kemudian ikut dengan hati lama-lama dia jadi biasa kalau lisan kita bercakap ke lisan kita duduk makan ke hati tetap la ilaha tapi kata guru saya hati ni dia kadang-kadang dia berat dengan perkataan yang panjang maka biasanya pendekkan dia Allah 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 Lepas tu orang nak meninggal salah satu dia berat maka kita bisik telinga dia Allah nah, hati kita tuan-tuan baik yang kedua wafatuhul qalbi hati ni dia bergerak juga dia makin lapang. Macam saya sebut tadi, makin lapang, makin tenang. Bila hati makin lapang, makin tenang. Tuan-tuan kena bawa hati tuan-tuan, firidha anillah. Redha dengan segala ketentuan Allah. Tuan-tuan sikit lagi mungkin saya, mungkin tuan-tuan akan sakit. Nak buat macam mana dah, itulah waktu kita dengan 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 Allah. Sebab Allah nak gugurkan dosa kita tuan-tuan. Maka dia lapang rasa. So. Kemudian, wahaf dhul qalbi. Hati ni, dia ada jenis yang hati merudum, jatuh. Ah ha, sebab tu kadang-kadang dunia sekarang tuan-tuan rasa tak? Dia down, down, down you down ke? Eh? Huh? I tak down tu dia kata. Down. <laughs> down. Makin lemah, makin lemah. Eh tuan-tuan sekarang, Wallahualam. Apa benda yang sedang berlaku, Wallahualam? Tuan-tuan sekarang, orang sekarang ni, Cikit aja ni. <laughs> ni tak guna bahasa. Tuan-tuan, dia kadang-kadang mengajar ni kena bahasa baru kan? Tuan-tuan perasan tak? Dunia akhir zaman ni. Orang apa? Orang mudah koyak. Tuan-tuan perasan tak? Eh dulu, kalau zaman Tuan Haji ni, orang kental kan? Cakap apa pun, Orang sekarang, Sikit aja koyak tuan-tuan koyak. Tuan-tuan pasang koyak ya. Ke tuan-tuan pernah koyak juga. Kenapa tuan-tuan? Jiwa tu begitu rapuh. Ala retailah kan. Ada orang ni, dia kata kat orang sedap, orang kata kat dia hang dia menenting. Ah retailah you kata kat ai pun, ai pun boleh, ai pun ada mulut juga. Dia ingat tak pernah cakap ke. dia pun mudah koyak dah. kenapa jiwa lemah? Kenapa tuan-tuan? Dia dinamakan khafdul qalbi. Maka yang ni tidak mampu berhijrah kerana jiwa dia makin merudum sebab fishtiral bi ghairillah kerana dia sibuk dia sibuk dalam hati dia kepada selain Allah tuan-tuan saya selalu sebut dalam majlis yang lain dalam hati tuan-tuan tu tuan-tuan letak macam-macam kadang-kadang sama lah saya pun isteri ada tak dalam hati ada anak-anak ada tak dalam hati ada harta benda ada tak dalam hati ada kunci motor ada dalam hati ada hatu yang angkat takbir ingat kunci motor Penat, tuan-tuan, letih kita. Jadi, sesiapa yang hati dia sibuk dengan selain Allah, hati dia akan merudum. Dia tak akan mampu melakukan hijrah pada tahun ini. Yang terakhir, wa waqful qalbi. Yang ni lagi dahsyat. Waqaf. Waqaf ni terhenti langsung, mati. Kita nak hijrah, bercakap hijrah, hati kita mati, tuan-tuan. Tak bergerak ke mana kita. Kenapa? Fil ghaflah anillah kata Imam Al-Ghazali sebab hati tu lalai dari Allah. Kalau hati yang paling bahaya, hati lalai dari Allah. Ketika tu hati dia waqaf, terhenti mati di situ, tuan-tuan tak bergerak ke mana-mana. Okey, terakhir saya tutup tuan-tuan Yang terakhir, apakah permulaan perjalanan hijrah hati kepada Allah? Taubat. Taubat. Taubat di mana tuan-tuan bukan di mulut, di hati. Sebab tu Nabi dan Nasa sahab Sabda, Nabi mengatakan, At-taubatu hiyan an-nadamu. Taubat adalah menyesal. Maka doa pada Allah. Dia ada dua sebenarnya. Dia ada At-taubah, dia ada Al-inabah daripada taubah dia pergi ke inabah. Apa makna taubah? Ar-ruju' ila Allah ba'dal maksiat. Taubah ni ialah kita kembali kepada Allah setelah kita hidup dalam maksiat. Apakah maksiat yang paling besar? Hati lalai dari Allah. Itu maksiat paling besar. Sebab tu solat pun kalau lalai Allah tak terima. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Padahal solat ya solat. Tapi kenapa Allah tak terima? Sebab Allah tak nak jasad kita semata-mata. Ya Allah nak hati kita. Maksud segala rukun ibadah apa makna ibadah ibadah adalah hubungan kita dengan Allah interaksi kita dengan Allah ya Allah nak daripada ibadah kita rukun pertama niat rukuk pendek pun baca tak panjang pun tapi kalau hati dia ikhlas Allah terima segala-galanya nah jadi itu apa makna taubat rujuk ilallah ba'dal maksiyah apa makna al-inabah al-inabah ar-ruju' ilallah ba'dal ghaflah inabah ni kembali kepada Allah setelah hati kita tu lalai Ya, bukan sekadar kita maksiat tidak tuan-tuan. Kita tidak maksiat. Sebab lepas solat, kita bagi salam. Kenapa kita istighfar? Sedangkan sepatutnya lepas bagi salam, Alhamdulillah. Tapi astagfirullah, kita memang hati kita tidak dengan Allah dalam solat tadi. Itulah hijrah hati kepada Allah subhanahuwataala. Waktu berengkah tuan-tuan sekalian. Ini paling rengkah saya sebut oleh tuan-tuan. InsyaAllah, moga-moga Allah ta'ala rezekikan pada kita tahun ni, dua hari lagi ni. Allah kuatkan jiwa dan hati kita dengan zikir. Dan Allah bawa hati kita semakin hari semakin rasa dekat rasa gerun rasa rindu rasa cinta rasa harap kepada Allah dan Allah reda dengan kita semua insyaallah auzubillah minasyaitanir